saya jemput pendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Ya ayuhallazina amanu lima taqulu nama la taf'alun. Kaburamaqtan indahu nallah ya antaqulu ma la taf'alun. Mahfumnya, wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu memperkatakan apa yang kamu tidak melakukannya? Amat besar kebenciannya atau kemarahan di sisi Allah kamu memperkatakan sesuatu yang tidak kamu melakukannya. Kedua-dua ayat ini surah As-Saf ayat 2 dan ayat 3. Menegur umat Islam agar tidak mengucapkan sesuatu yang tidak ditakuti dan tidak diikuti dengan perbuatan kerana ia mendatangkan kebencian besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih Tan Sri Speaker kerana memberi peluang kepada saya turut membahaskan Belanjawan 2026 di mana saya ingin menumpukan kepada beberapa pokok yang menyentuh soal ketelusan, keadilan dan keberkesanan perbelanjaan kerajaan dalam Bajet 2026. Terima kasih, Tuan Seri Speaker. Lama saya tak bercakap. Sejak daripada kena gantung sampai gelar. Ya Allah, macam mana pun, sebagai seorang ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat, saya menjalankan tugas saya. Jadi dalam Bajet baru-baru ini diumumkan oleh kerajaan, 470 bilion satu angka yang besar dan menarik perhatian rakyat. Namun apabila diteliti, jumlah ini turut termasuk pelaburan oleh JLC dan JLC, JLIC dan badan berkanun. Bukannya perbelanjaan langsung oleh kerajaan. Persoalan yang saya timbulkan ini ialah berapakah sebenarnya jumlah bajet sebenar yang datang daripada kantung kerajaan untuk manfaat langsung kepada rakyat. Jadi pendang memangkitkan perkara ini untuk rakyat yang berhak tahu berapa banyak wang operasi dan pembangunan sebenar yang digunakan. Tanpa ketelusan ini, sukar untuk menilai kejujuran fiskal kerajaan. Accountability bukan sekadar memaparkan angka yang besar, tetapi menjelaskan bagaimana setiap ringgit itu dibelanjakan dan siapa penerimanya. Ketelusan fiskal adalah asas kepercayaan rakyat terhadap kerajaan Tanseri yang dipertua saya hendak menekankan keberkesanan polisi ataupun dasar kerajaan dalam membelanjakan bajet pada tahun ini di mana kerajaan telah memperkenalkan bantuan tunai RM100 kepada setiap rakyat dewasa melalui program SARA namun persoalannya ialah apakah kesan sebenar program ini terhadap taraf hidup rakyat Adakah bantuan ini membantu meningkatkan kesejahteraan atau sekadar langkah untuk mendapat populis? Mungkin tahun depan akan menjelang pilihan raya ataupun yang terdekat pilihan raya PRN Sabah yang dekat di sekeliling kita sekarang ini. Jika tiada kajian impak yang telus, sukar untuk menentukan keberkesanan dasar tersebut. Kita tidak menolak bantuan kepada rakyat. Malah kalau kita jadi kerajaan pun, kita akan bagi lebih daripada itu. Tetapi setiap perbelanjaan mesti disandarkan kepada objektif dan hasil yang boleh diukur. Keberkesanan dasar sosial tidak seharusnya diukur melalui jumlah penerima semata-mata. Tetapi sejauh mana bantuan tersebut mengubah kedudukan ekonomi penerima. Tanseri yang dipertua, baru-baru ini kerajaan mengumumkan peruntukan pembangunan lebih 6 bilion kepada Sabah dan Sarawak. Saya nak menyentuh berkenaan dengan agihan kepada wilayah-wilayah, wilayah zon tengah, zon selatan, zon timur dan zon utara. Adakah dalam dalam bentuk ini soalnya, adakah peruntukan ini melibatkan projek baru penang. atau ya menang. Sikit menang boleh menang. Mana mana tak mana? Oh, saya langang, langang, minta langang. kalau saya tambah masa kat saya saya bagi. InsyaAllah, Tansi Speaker boleh bagi tu. Kalau Speaker kata tak boleh, saya tak bagi. Ya? Tadi Seri Gading 28 dah. minit. Tak apa, tanya Speaker bagi tak? Nak, nak bagi tak bagi. Tambah masa boleh tak? Tak bagi. Ha, tak bagi. Ba tak bagi. Tak, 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 tak. Punyalah kita bersahabat benda. Tak, saya nak Macam bagi. Ni. Tapi tak boleh tambah masa. Saya banyak-banyak banyak, banyak, page yang ada teruskan. ni. Teruskan. Okey, baik. Terima kasih. Okey. Tetapi setiap perbelanjaan mesti disandarkan. Ah, saya nak apa ni tumpu kepada lari sikit tadi ni. Soalnya adakah peruntukan ini melibatkan projek baru atau hanya projek lama yang ditukar nama dan dipindahkan bajet daripada negeri lain. Jika hanya pindah angka atas kertas, negeri-negeri lain seperti di Utara dan Pantai Timur akan terus ketinggalan. Contohnya, sebab tidak hanya kepada mereka yang menyokong kerajaan saja dikutip cukai, kepada semua rakyat Malaysia dikutip cukai. Jadi konsep federalisme dengan Uh, uh, negeri ini patut kita amalkan dengan, dengan betul Contohnya Pulau Pinang mendapat projek LRT yang dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan persekutuan Sebanyak 17 bilion Di mana projek pembangunan atau DI dikurangkan Sedangkan negeri-negeri seperti Kedah, Kelantan dan Terengganu masih menunggu projek Asas seperti jalan raya, bekalan air, hospital, lampangan terbang, kawasan industri estate ini bukan soal politik, tapi soal keadilan agihan pembangunan wilayah yang seimbang. Setiap negeri harus menikmati hasil pembangunan secara seimbang agar jurang ekonomi antara wilayah tidak semakin melebar. Sekali lagi saya ingin memperingatkan bahawa keadilan agihan pembangunan perlu ditekankan pihak kerajaan untuk mengelakkan kejadian yang tidak diingini. Seperti mana 13 Mei yang lalu Begitu juga pergaduhan kaum yang berlaku selepas itu. Tapi hasil daripada rancangan Malaysia pertama, kedua, ketiga sehingga ketiga belas ini kita dapat mengurangkan ketegangan antara kaum ini dengan jurang pendapatan yang semakin dekat. Tapi sekarang semakin jauh. Tan Sri yang dipertua, sebahagian besar hasil negara masih bergantung kepada Petronas. Ia pendang menekankan sekiranya harga minyak dunia jatuh hasil kerajaan juga akan terjejas dengan ketara oleh itu kerajaan perlu menjelaskan apakah pelan sandaran sekiranya hasil daripada petronas menurun pada masa hadapan malaysia perlu segera melaksanakan strategi pelbagai hasil melalui sektor baru seperti tenaga boleh baru industri karbon digital ekonomi dan nadir bumi ataupun dikenali sebagai rare earth elements ree Petronas harusnya berperanan sebagai pemangkin kepada pembangunan strategik negara bukan sekadar sumber kewangan kecemasan untuk menampung defisit bajet. Ketergantungan yang berterusan kepada satu sumber akan menjejaskan kestabilan fiskal jangka panjang. Tan Sri yang dipertua, pendak ingin menekankan kerajaan yang berhasrat untuk mengurangkan defisit fiskal namun masih belum memperincikan pelan cukai jangka sederhana yang jelas bagi tempoh 3 hingga 5 tahun akan datang bagaimana kerajaan ingin menambah hasil tanpa membebankan rakyat adakah akan wujud cukai baru atau kerajaan akan terus bergantung bergelumang kepada sumbangan GLC GLIC dan kepada kita punya anchor uh, money supply to the uh, nation dengan izinnya itu Petronas sebagai contoh cukai rokok telah dinaikkan 20% namun masalah rokok Seludu masih berluasa. Ini menunjukkan dasar cukai tidak akan berkesan tanpa pemantauan dan penguatkuasaan yang tegas. Setiap dasar hasil mesti disertai sistem pengawasan yang moden dan terus. Agensi seperti Kastam, LHDN dan KPDN perlu digerakkan dengan koordinasi yang lebih baik supaya keterisan hasil dapat diminimumkan. Kerajaan perlu melaksanakan laporan berkala bagi setiap dasar cukai meliputi hasil kutipan sebenar kadar ketirisan dan tindakan penguatkuasaan yang diambil hanya dengan pemantauan dan penguasaan yang berkesan barulah dasar cukai mampu menambah hasil negara tanpa membebankan rakyat secara tidak seimbang. Walaupun bajet tahun ini perbelanjaan DE sebenarnya menurun daripada 91 bilion kepada 83 bilion. Ini menimbulkan persoalan besar bagaimana bajet meningkat tetapi pembangunan berkurang. Keadaan ini memberi isyarat bahawa kerajaan semakin bergantung kepada dana daripada GLIC dan Petronas untuk menampung bajet. Model ini tidak boleh berterusan jika tiada reform fiskal yang menyeluruh. Negara akan berdepan dengan beban hutang jangka, masa, jangka panjang tanpa hasil ekonomi sebenar. Belanjawan negara perlu diseimbangkan antara tanggungjawab sosial pertumbuhan ekonomi dan kecekapan perbelanjaan. Saya walaupun bertindak sebagai ahli parlimen pembangkang. Saya tidak suka membodek benda-benda yang akan memberi kesan kepada rakyat. Saya akan memberi kritikan supaya ada semak dan imbang. Tan yang dipertua, kami di pihak PN ini tidak menolak bajet tetapi mahu memastikan setiap sen dibelanjakan dengan adil dan telus dalam berkesan. Bajet bukan sekadar angka di atas kertas tetapi cerminan hala tuju negara. Bajet yang berpaksikan rakyat akan menghasilkan kesejahteraan. Namun, jika ia berpaksikan politik, hasilnya hanyalah keterisan dan hutang masa depan yang sekarang ini. Akon anak muda yang tiba-tiba menjadi kaya raya. Sedang yang ini juga merupakan bukan sakau. Kerajaan perlu tampil dengan data sebenar dan laporan terpinci bukan sekadar naratif yang indah dipentas. Rakyat berhak tahu dari mana datangnya wang negara ke mana ia dibelanjakan dan siapa yang benar-benar mendapat manfaat daripadanya. Saya nak menyentuh satu isu yang penting iaitu di eh, negeri saya di Kedah. Tan Sri dan Pertua, saya juga ingin menyentuh isu berkaitan sektor pertanian khususnya yang melibatkan negeri Kedah sebagai negeri jelapang padi utama di negara kita. Walaupun Kedah menyumbang hampir 40% pengeluaran beras negara, masih banyak isu yang berulang yang membelenggu petani. Isu pertama ialah berkaitan wang pajakan tanah pertanian. Banyak tanah kerajaan negeri digunakan untuk projek pertanian dan tanaman padi. Namun hasil pajakan yang sepatutnya disalurkan semula kepada negeri atau agensi tempatan masih belum diterima sepenuhnya. Kedah bukan minta bantuan, bukan minta sedekah tetapi menuntut hak yang sewajarnya. Jika negeri membekalkan sumber makanan utama negara, maka pulangannya mestilah seimbang. Agar negeri dapat menampung kos penyelenggaraan infrastruktur sawah, sistem saliran dan bantuan air kepada pesawah. Isu kedua ialah penyakit tanaman padi seperti menahawar daun bakteria ataupun BLB, penyakit blas dan karah yang semakin menular. Kita tengok dalam bajet kali ini di bawah Kementerian Pertanian, tidak ada satu peruntukan bagi mengatasi masalah yang saya sebutkan ini. Serang serangan penyakit ini telah menjejaskan hasil padi di beberapa kawasan utama seperti Pendang, Kubang Pasu dan Jan. Kerajaan perlu segera melaksanakan pelan tindakan khas bagi memperkukuhkan penyelidikan varieti tahan penyakit. Jenis padi yang tahan penyakit benih yang tahan penyakit, mempertingkatkan khidmat teknikal di lapangan dan memastikan agensi pelaksana seperti MADA dan LPP berfungsi secara aktif di lapangan. Dalam konteks daerah pendang yang mempunyai anggaran lebih 18,000 hektar sawah padi, kesan ekonomi boleh mencecah sekitar 27 juta setiap musim, angka yang cukup besar untuk sebuah daerah luar bandar. Selain daripada penurunan hasil, kita juga berdepan isu pengecilan kawasan sawah aktif. Laporan muda, laporan mada menunjukkan sebahagian kawasan sawah semakin tertekan akibat pembangunan tidak terkawal. Terutama di pinggir daerah Pendang dan Kumang Pasu. Tuan Seri Yang Dipertua, jika tren ini berterusan, Kedah berisiko kehilangan sebahagian besar kawasan pengeluaran makanan utamanya dalam tempoh 10 tahun akan datang. Lebih membimbangkan, kos pengeluaran bagi pesawah turut meningkat dengan ketara dalam tempoh lima tahun berakhir. Harga baja, racun dan upah buruh naik secara mendadak. Saya membuat pesawah padi. Saya sendiri merasai ramai pesawah kecil masih menggunakan kaedah tradisional kerana tidak mampu memiliki mesin moden atau drone penyambur baja yang kini dianggap keperluan asas dalam pertanian moden. Oleh itu, saya ingin mencadangkan agar bajet 2025 memperuntukkan peruntukan khas bagi pemodenan pertanian padi di kawasan Mada khususnya di Pendang seperti berikut. Pertama, kerajaan perlu memperuntukkan sekurang-kurangnya 3 juta bagi setiap 1000 hektar sawah untuk batuan mekanisasi dan otomasi seperti combine harvester, drone sprayer dan smart seeder dengan izin Tuan Seri Yang Dipertua. Itu semua alat-alat kegunaan untuk Um, refresh balik perolehan padi uh, untuk supply kepada uh, pendapatan negara ataupun security food security ini. Langkah ini berdasarkan kajian Mardi boleh meningkatkan hasil sebanyak 10 hingga 15 peratus atau kira-kira 600 kilogram sehektar sekaligus menambah pendapatan pesawah sebanyak 700 ribu bagi setiap 1000 hektar kawasan bertanam. Kedua kerajaan perlu memperluaskan penggunaan benih padi unggul dan variety adaptif yang tahan cuaca ekstrim. Jika variety ini digunakan secara meluas di Pendang, potensi tambahan hasil boleh mencapai antara 500 hingga 700 kg sektar. dengan nilai anggaran lebih 6 juta setahun bagi daerah itu sahaja. Ketiga, sistem pengairan dan saliran mada perlu disemak semula. Pelaksanaan sistem irigasi pintar dan berasaskan sensor tanah boleh menjimatkan penggunaan air sehingga 70%. Saya nak biar dah Tan Sri, sikit eh? Habis, eh, Disamping mengurangkan risiko tanaman gagal akibat cuaca yang tidak menentu. Sekarang ni cuaca tidak menentu. Sangat pelik cuaca pun dah letih dah. Jadi oleh sebab itu, sektor pertanian memerlukan sokongan dasar yang konsisten bukan janji bermusim jika kerajaan benar-benar ingin menjamin keterjaminan makanan negara maka kebajikan petani perlu dijaga mereka tidak meminta kemewahan hanya mahu hasil mereka dihargai dan kehidupan mereka terjamin mereka adalah tulang belakang ekonomi luar bandar dan penyumbang langsung kepada kestabilan makanan negara tangsinya ptw yang, yang akai sekali belanjawan 2026 harus menjadi belanjawan rakyat bukan belanjawan kosmetik yang mestilah berpaksikan keutamaan sebenar ketelusan fiskal, keadilan pembangunan wilayah, pengurusan hasil yang berdisiplin dan keprihatinan terhadap sektor asas seperti pertanian. Negara tidak boleh hidup dengan angka indah yang tidak menggambarkan realiti rakyat di bawah. Kita perlu bajet menambah keyakinan, bukan bajet yang hanya menambah beban. Rakyat mahu melihat hasil, bukan lagi alasan. Saya, saya sudahi dengan serangkap pantun. Anak India naik unta. Anak lutung kepalanya botak. Bila bercakap biarlah berfakta. Bila bicara pakailah otak. Sekian wabillahi taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baguslah pendang hari ini. Ini yang saya suka. Baik. Saya jemput